Ini motor dah kat pula zaman Jepun model. Ini memang rare dia. Dia satu belakang. Kau main-main lah. Ha, ada carrier. Ini malam kita last kat Segamat. So, kita nak hentak ini motor. Memang rare. Alamak. Hidup kan? Gentlemen, start your engine. Now. Even though dia punya carrier ni besi. Tak dah lah, kau nak duduk juga. Ayo kita dong. Goyang siut. Ya. Inilah pekan Jementar. Ini nama tempat apa, Man? Taman Pelangi. Taman Pelangi. Dia tak jauh daripada Gunung Ledang, Man. Ini motor memang best, Man. Inilah Taman Pelangi. Welcome to Taman Pelangi. Belakang. Makcik depan ni punya motor pun best tau.